Masa kita melawat India hari itu, antara Syekh Tarekat Naqsyabandi yang kita lawati ialah makam Syekh Muhammad Baqi Billah. Kenapa dikeluarkan Baqi Billah? Kerana Syekh Muhammad Baqi Billah ini sentiasa duduk dalam baqa' billah. Semua kerjanya dirasa dengan Allah, ya. Bila dia bercakap, dia rasa dengan, ya, qadrat dan iradah Allah. Bila dia berfikir, dengan qadrat dan iradah Allah, ya. Sebab itu dinamakan baqa' billah. Gurunya memang tahu. Gurunya Syekh Ahmad Amankan, Syekh Muhammad Amkani. Di mana? Dekat Samarkand, di negeri Uzbekistan sekarang. Gurunya ni tahu, Syekh Muhammad ni dia luar biasa. Dikurniakan oleh Allah ilmu mukasyafah. Dan gurunya tahu di benua India ramai orang Islam, di sana tak ada seorang yang boleh diharap untuk membantu orang-orang Islam di India supaya mereka dapat beramal dengan zikir, belajar ilmu tasawuf. Kata gurunya, engkau pergilah sebarkan ilmu kita ini di India. Dia pergilah. Akhirnya dia menetap di New Delhi. Bukan naik kapal terbang, tuan-tuan, bukan naik kereta. Tentunya jalan kaki berapa bulan, daripada Uzbekistan, dari Samarkand sampai ke New Delhi. Mana tempat yang dituju dia pun tak tahu. Duit dalam saku berapa banyak pun tak tahu. Tapi tentunya lebih banyak duit kita. Macam mana dia tawakal kepada Allah. Tempat ini tuju dia pun tak tahu. Pergi saja. Tentunya dia cari masjid. Sampai di Delhi, di situ dia menetap. Bagaimana ceritanya tentulah susah payah. Tapi kerana orang alim yang hebat, orang Islam pun hormat dia, belajar. Ada seorang ulama daripada Sirhindi nak pergi haji. Sirhindi ni daripada New Delhi lebih kurang 250 km. Masa dulu orang Sirhindi ni nak pergi haji mesti melalui Delhi. Syekh Ahmad Faruqi ni seorang ulama besar, dia pergi haji. Sampai di Delhi, dia dengar ada seorang alim yang ngajak ilmu tasawuf. Dia pun batalkan, tuan-tuan, tak jadi pergi haji. Pergi haji tak jadi. Kata dia, aku pergi haji ni hampir kena pada Allah. Lebih baik aku belajar dulu, biar aku kenal Allah, nanti aku pergi. Dia belajar, tuan-tuan. Akhirnya Syekh Muhammad Baqi Billah ni meninggal dunia pada tahun 1012 Hijrah, 400 tahun lebih. Sesudah dia meninggal, tempatnya digantilah oleh Syekh Ahmad Faruqi Al-Sirhindi Mujaddid Al-Husani yang terkenal. Dialah yang menentang agama Dinul Ilahi yang diperkenalkan oleh Maharaja Akbar dalam dinasti Mongol. Karena itu beliau ditangkap, dipenjarakan selama 2 tahun. Lepas itu beliau dilepaskan dan protesnya terhadap Dinul Ilahi itu diterima oleh pemerintah. Dinul Ilahi itu dihapuskan. Dinul Ilahi ini, tuan-tuan, ciptaan Akbar. Diasaskan kepada agama Islam, agama Hindu, agama Kristian. Semua agama jadi satu. Dia sebagai ketua agama. Jadi memang tak betul.
Jadi selepas matinya Syekh Muhammad Baqi Billah ni pada tahun 1012, muridnya inilah yang menggantikan tempat dia. Dia jadi terkenal. Sebab itulah kita dengar tarekat Naqsabandiyah Mujaddidiyah. Didasarkan kepada, dinisbahkan kepada nama Syekh Ahmad Faruk As-Sirindi Al-Mujaddid Al-Usani. Mujaddid ni artinya tokoh mujaddid 2000 kedua dalam Islam ni. Dan kita dengar tarekat Naqsabandiyah Mujaddidiyah. Bagaimana hebatnya tarekat ni seluruh dunia. Di Turki kebanyakan tarekat Naqsabandi ialah Mujaddidiyah. Di Kedah tarekat Naqsabandi pun Mujaddidiyah. Jadi tuan-tuan, apa yang kita perhatikan di sini, saya bukan nak cerita saja, cerita ni bagus juga. Seseorang yang nak ilmu mukasyafah, nak panak dan baqa' billah itu, mesti ada guru. Tak ada guru tidak boleh. Tentunya guru itu pernah panak, pernah dapat mukasyafah. Kalau tidak, macam mana nak pimpin muridnya? Jadi Syekh Muhammad Baqi Billah ni dah tentu ada pengalaman. Sebab itulah pengalaman itu tertumpah pada muridnya Syekh Ahmad Sirhindi. Bila Syekh Ahmad Sirhindi ni meninggal dunia, anak beliau, anak lelaki beliau Syekh Muhammad Maksum ganti tempatnya. Bila anaknya ni meninggal dunia, cucunya Syekh Saifuddin. Begitulah tuan-tuan, akhirnya sampailah kepada Syekh Abdullah Dillahi. Kita juga dapat ziarah. Dia meninggal dunia pada 1224 tak salah. Makamnya kita juga tengok, kita juga ziarah. Pada masa hidup Abdullah Dillahi ni lah tuan-tuan, seorang ulama daripada Basrah diperintah juga gurunya, engkau belajarlah dengan Abdullah Dillahi di Delhi sana. Siapa dia? Syekh Khalid Usmani. Syekh Khalid berjalan kaki 6 bulan sampailah ke rumah Abdullah Dillahi. Dia belajar bertahun-tahun di situ. Sudah mantap baru dia balik. Inilah tuan-tuan tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Syekh Khalid ini dia meninggal sekitar awal abad 13, kira-kira 200 tahun yang lepas. Kuburnya di mana? Di Damsyik. Masa kita melawat Damsyik bulan Januari tahun 2008, secara kebetulan dengan rahmat Allah kita boleh sampai. Tak sangka kita tiba-tiba saja dapat melawat kubur Syekh Khalid di atas sebuah bukit. Kita pun tak sangka. Jadi apa yang saya nak ceritakan ini tadilah kalau kita nak dapat ilmu mukasyafah, panak dan baqa' ni, mesti ada guru. Guru inilah yang memimpin kita sehingga kita dikurniakan oleh Allah ilmu mukasyafah, panak, dan diletakkan oleh Allah baqa' dalam keadaan baqa' billah, menjadi hamba Allah sebaik-baiknya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian,